Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini dah 29 Januari. Okey, kita ganti kelas. Jadual hari uh, Kamis. Jadi hari kami jumpa, hari ini pun jumpa. Uh, boleh nampak tak soalan Mama Zain ni? Boleh nampak. Boleh nampak eh? Uh. So kita buat ulang kaji uh, dengan awak. Tapi Mama Zain akan mula dengan uh, soalan dari chapter 3. Sekejap eh, Mama Z cuba jimatkan data. Ha, ah, okay. Ah, so, soalan uh, UPS nanti. Ha, ah, awak tulis sikit takut tak ingat nanti. Okay, soalan UPS nanti daripada chapter 1. Okay, akan ada 6 soalan. Chapter 2 ada 6 soalan. Soalan. Chapter 3 akan ada 5 soalan. So jumlah soalan ialah 17 soalan dalam tempoh 26 minit. Okay, 26 minit. Okay. So kalau pelajar nak so copy yang ini nanti Mama Z bagilah. Okay, tak bagi lagi kot dekat awak ya. Eh? Sebab uh, Mama Z try line di office ni dia tak boleh dia tak boleh WhatsApp. Dia tak ada whatsapp so Mama Z uh, ha, Paparkan yang ini dahulu Okay Mama Z mula dengan tajuk tiga Okey, sebab soalan kita ada tujuh belas soalan nanti Okay kita tengok soalan nombor tujuh belas dulu Okay sama-sama kita tengok nombor tujuh belas Satu soalan kita cuma ada masa sembilan puluh saat jadi masa jawab tu jangan uh, gelojoh, uh, tengok betul-betul pada soalan dia nak apa sebab UPS kita masih lagi objektif. Okey. Boleh ke ni? Boleh. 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 Enam, tujuh, lapan. Nanti suruh so pelajar lain masuk lah. Mungkin dia ingat Mama Z tak buat kelas hari ni. Mama Z ni jenis skema sikit. Mama Z. Okey. Tengok eh. Nombor tujuh belas. Okay, dia bagi kita, dia dah lukis. Okay, dia dah lukis consumer surplus uh, dengan uh, producer surplus. dia, dia bagi. Okay, uh, kalau nak cantik lagi, even the graph represent, uh, sebab dia kata dia represent consumer surplus, producer surplus yang ini. Uh, kalau nak kata graph yang lain pun tak apa. Kalau dia nak kata given the graph represent demand and supply function pun boleh. Okey ah kalau dia ya ini dia cerita tentang region boleh juga. Kalau dia nak kalau nak yang betul sikit lagi given the graph represent the consumer and supply function pun boleh. Okey so yang sekarang ni macam mana kita nak cari maklumat yang tepat bagi graf yang kita ada. Okey, maklumat yang tepat. Okey, mula-mula awak tengok dulu yang ini. Apabila kita nak lukis graf. Okey, bila nak lukis graf, yang pertama, masa kita nak lukis graf ni, nombor 90 ni mewakili pintasan. Betul tak? 90 tu mewakili pintasan. So, kita tengok dia. Haa. Jadi kesimpulan awak apa yang pertama? B sama dengan 90. B sama dengan 90. Ha gitu. Kemudian bila kita nak lukis kelok penawaran Graf kita, kita tahu dia senyum dan tiba-tiba dekat sini kita tengok dia memotong nilai A. Ha, nilai A tu mewakili 20 betul? Ataupun sebab warna dia sama takut pelajar tak boleh nak detect. Okay, Mama Z guna warna lain. Eh, okay. A ni pintasan. Ah ha, ni dia. Jadi A kita 20. Ha, so kita kita dapati jawapan 1 dengan 2 betul. Okay, 1 dengan 2 betul. Jadi kita kena teruskan 1 lagi. Okay, so sekarang ni daripada soalan, daripada gambar rajah. Dia dah bagi nilai X kosong kita ialah 7. Okey, X kosong kita ialah 7. Boleh tak Mama Z nak cari nilai C? Boleh. Nak ganti dalam supply atau demand? Supply. Nak ganti kat mana? So sekarang ni ganti dalam supply sebab supply tu maklumat yang diberikan adalah cukup. Berbanding kalau awak nak ganti dalam demand, demand ni kita tak tahu lagi B kita buat tadi betul ke salah. Ha, tu cara nak fikir dia. Jadi sekarang ni pelajar ada SQ, awak ganti Q tu dengan 7. Sama dengan 7 kuasa 2 tolak 6 darab 7 tambah dengan Dua puluh So kat sini awak dapat empat sembilan Ataupun terus tekan calculator lah Empat puluh sembilan tolak empat puluh dua puluh Okey berapa dapat? So sini dapat tujuh kan? Tujuh ha, tambah dua puluh So dapatlah dua puluh tujuh Jadi maklumat ni juga adalah betul Jadi jawapan kita ialah A, uh, D Satu dua dan tiga Okey, Mama Zed buka kepada soalan di hari Sabtu yang mulia ini. Mana yang tak boleh, tanya. Boleh? <coughs> boleh ke tak? Boleh, okay, boleh. Eh? <coughs> Sebab <coughs> dia tak sampai 90 saat. Kalau kita jawab soalan ni, make sure tak sampai 90 saat. Ha, itu kalau pelajar terfikir macam mana Soalan macam ni kita nak jawab Dalam bentuk objektif ha, Inilah cara dia yang Mama Zik fikirkan Boleh ditanya ha, Soalan sebenar nanti kita tak tahu lagi pattern dia macam mana Kita try and error Sebab tahun awak ni adalah tahun pertama Yang soalannya objektif ha, Jadi mesti adalah, adalah Sikit sebanyak kekurangan kami tu Untuk membuat soalan Objektif ha, Tapi not bad <coughs> Sebab kita kita dah aa, berjaya buat tiga set soalan ulang kaji lah. Okay. Walaupun objektif, awak dah ambil, kena ambil pengajaran eh, daripada SEM 1 itu, objektif tidak semudah yang kita fikirkan. Eh. Ha, jadi siapa yang tak nak study tu sangat rugi lah. Dia tak ada clue untuk study. Ha, dia tak ada clue nak tembak ke apa tak boleh kalau dia tak study. Okay. So kita tengok soalan nombor 16. belas Okey, sebab awak baru dapat soalan, baca dulu soalan. <coughs> Okey, tengok dulu soalan. Okey, keluarkan maklumat penting maklumat penting yang kita ada tu margin cost. Atau margin cost. Okay, minum air dulu sekejap. Suara tak ada. Okay, boleh eh? Mama Zek teruskan ni? Boleh, boleh. Okay maklumat yang kita ada sebab soalan panjang memang kita kena ada highlighter lah. Okay, dia bagi margin cost. Lepas tu dia bagi total cost. Seribu unit ialah dua ribu tujuh ratus ringgit. Maklumat dia bagi. Kemudian dia suruh kita cari total cost function. Dan seperti Mama Z bagi tahu macam mana daripada margin kita nak dapat yang original. Kita sebenarnya melibatkan proses integration. So kita akan integrate 0.004x tolak 3.7 dx. Ah ha, kita akan integrate yang ini. Ha, kalau kita integrate yang ini nanti jawapan dekat depannya CX lah. Okay, so bila kita integrate dapat berapa ni? 0.004 X ni jadi kuasa 2 per dengan 2. Okay, teruskan lagi. Tolak dengan Okey, awak tolak dengan yang belakang tu jadi 3.7x dan last sekali kena tambah dengan k. Ah, ha, yang ini penting ni k. Jadi kos kita sekarang yang belum lengkap adalah 0.002x kuasa 2 tolak 3.7x tambah dengan k. Okay, so ada tak idea macam mana Mama Z nak dapat nilai K tu? X gantikan dengan 1000, CX si ganti dengan 2300. Okay. okay, very good. So kita ganti CX si ni, kita ganti dengan 2700 dan 0.002 ni nilai X ni ganti dengan 1000. Ha, itu yang diberi oleh soalan. Okey, tolak dengan 3.7 darab dengan 1000 tambah dengan K. Okey, cuba tengok dapat berapa agak-agak nilai dia. Dapat positif ke negatif? Ha, sebab jawapan kita ni hampir sama yang ini kita tengok. Okey, yang Mama Z ada sekarang sebab salah objektif. ya eh? Yang ini sama, sama. Haa. Okey Kemudian yang ini sebab dia tak ada ni dari belakang Yang ini sebab salah dari depan Jadi C dengan D tak ada dah dalam kita punya otak ni Sama ada negatif 2200 ataupun positif 4400 Okey Yang mana satu jawapan awak? Ha, cuba kira seorang Sementara Mama Z ambil kalkulator K sama dengan Empat empat kosong. 4400. Okey, dah baca yang lain, Mama Zat bagi peluang. Kokot nak kira ke apa ke? So kita dapat 4400. Okey, selepas awak dapat 4400, awak kena tulis baliklah. Mama Zat tunjuk cara mengira kan? Nanti exam nanti tak payah kira dah tu jawapan B. Uh, cuma nak nak tunjuk je kat pelajar sebab kita ulang kaji. Jadi kita akan dapati uh, total cost function kita ialah 0.002 x kuasa 2 tolak 3.7 x tambah dengan 4400. Okey. Ada tak pelajar uh, nak guna cara lain? Tak nak guna cara mamazek ni? dia nak guna cara lain untuk dapatkan jawapan k ni ada tak sebab kadang-kadang pelajar boleh guna uh, apa yang dipelajari dalam subjek ekonomi ha, ada kalau ada bagi tahu kita boleh share benda ni ha, mungkin mamazak tak ada ilmu tu pelajar ada ha, maksud mamazak di sini ialah kita tahu jawapan kita a dengan b dan kita tak nak kira nilai belakang tu sebab kita dah tahu dah logiknya di mana Ha, ada tak ni yang nak share yang tu? Kita tak soalan Mama Z ni? Mama Z ulang kan? Tak, eh? tak ada tu. Hak ni dengan hak ni sama. Hak ni memang salah dah. Hak ni memang salah dah. So jawapan Mama Z ialah antara A dengan B kalau pelajar tak nak kira tak apa. Sebab apabila kita cerita tentang kos, apabila kita cerita tentang kos, Kos tidak mungkin ada negatif kat belakang. Fixed cost tidak mungkin negatif. Awak tak jual, awak dapat PT. Tak mungkin. Tak logik. Diakal. Jadi, secara logiknya, cost kita, nilai constant di belakang, kenalah nilai positif. Barulah logik. Kerana apabila awak tidak menghasilkan jualan pada hari itu, awak masih kena bayar kos tetap kos tetap ialah nilai yang positif. Berbanding jawapan A, apabila diletakkan di sini kos tetap dia adalah negatif. Umpama dia orang yang sewakan kedai itu kena bayar pula ke dia RM2,200. Ha, itu adalah tidak logik. Ha, jawapan A adalah tidak logik. Jadi jawapan yang lebih tepat ialah B. Okay, jawapan yang lebih tepat adalah B. Jadi siapa yang nak menembak masa exam nak tembak jangan tembak benda yang tak logik A tak boleh tembak C tak boleh tembak cuma tinggal B dengan D nah ha, sepatutnya begitu ah ha, tapi pelajar saya dapati bila dia tembak ni dia tak fikir fokusan dia tu Okay, betul tak yang mama Z share ni nilai K kalau pelajar tak nak cari pun dia automatik akan dapat jadi antara pilihan A dengan B tadi A e tu memang bukan jawapan. Ha, A e tu memang bukan jawapan kerana kos tetap tidak mungkin nilai yang negatif. Ha. Okey, Beres kau. Sebelum balik ni ha, buat molek, buat molek. Nanti tak apalah nak kelik pun. Hari ni dulu, kena beres dulu. Metah dia tepi macam ni. Ada soalan tak nombor nombor? Beres. Ha. Beres. Okey, kalau beres. Ha, dia gini, apabila saya bincang. Terutamanya saya buat kelas tambahan Pelajar katakan dia tak tengok masa tu And then dia PM Mama Z pula Mama Z tak jawab dah tau ha, Sebab Mama Z rasa macam baru je bincang Dan Mama Z uh, Bincang tu Mama Z dah beritahu kepentingan Mama Z buat kelas tambahan tu And then dia tak masuk Dia nak tengok video semula ha, Apabila tengok video semula Lepas tu dia jadi malah nak tengok semula Dia tanya tengok Mama Z ha, Mama Z tak jawab dah tu sebab Mama Zek akan jawab gini. Kan Mama Zek dah bincang. Uh, Mama Zek akan jawab gitu. Sebab no point Mama Zek buat kelas ekstra untuk bantu pelajar. Lepas tu pelajar tak nak tengok lah Mama Zek tu. Dengan harapan ada video. And then video tu dia tengok panjang pula. Dia malah nak tengok. Dia suruh Mama Zek buat ke sebulan. Mama Zek tak buat dah tu. Uh, sebab Mama Zek ekstra dah tu. Kelas dia ekstra dah. Kalau dia tanya ekstra lagi, siya eh Mama Zek. Uh. eh tambah tama, -tama tu rasa tu. Buat tanya Mama Zek, Mama Zek bicik tu. Buat video macam-macam dah Mama Zek buat. Tanya lagi. Hmm, dia lagu mana ni? Maksudnya dia tak serta ikhlas malam Mama Zek hari tu lah tu. Itu yang dia tanya tu. Okay. So, nombor lima belas. Eh, kalau boleh Mama Zek buat kelas tu masuk lah. Sebab so, Mama Zek tak boleh dah sebab Mama Zek rakyat. Mama Z sibuk lah ni. Okay, nombor Nombor lima belas. The margin, marginal function. Ha, tadi cost. Ha, kita try pula untuk revenue. Okay, revenue ataupun revenue ikutlah mana-mana. Yang penting sekarang kita tengok ada R prime. When X is the number of item produced dia suruh kita cari price. Ha, kita tahu price berasal daripada revenue. Jadi kita step pertama kita kita cari revenue dulu. Okey, jadi kita pun buat R adalah hasil kita integrate 400 tolak 4 X. Ah yang ini Mama Z mengaku latihan pasir kita kita buat sikit je tentang yang ini sebab bilangan soalannya ter, terhad. Ah ha, soalannya terhad. Okey, kemudian bila Mama Z integrate, kita akan dapat 400x. Ha. Masa awak jawab soalan objektif tu, awak cari dulu 400x ni. Ada sini, ada sini. Okey. Eh, nak sabar, sabar dulu, sabar dulu, sabar dulu, sabar. Okey. 400x tolak dengan 4x kuasa 2 per 2 tambah dengan K. Ha, Mama Z minta buat K tu dulu. Ha, ini ni pesanan Pro Hamdan ni. Tambah K tu kena tunjuk dulu. Walaupun pelajar tahu nilai K tu adalah kosong. Tunjuk dulu K. Kemudian buat ayat jiwang sikit sini. K sama dengan kosong. Ha, ini teguran ketua pemeriksa ni. Eh. Mama Z tulis kat sini. Ajar tahu ni. Jadi akhirnya Mama Z dapati Rx sama dengan 400x Tolak 2 X kuasa 2 Dan Mama Z tak salin Dalam nilai K tu sebab K tu kosong Dan Mama Z ingatkan Kena mention kat sini K sama dengan kosong Okay Dah ada jawapan ke belum? <coughs> ha, ada jawapan ke belum? Belum Okey, kita baru dapat nilai revenue. Soalan tanya nilai price. So kita kena ingat balik kenangan kita sem satu price ni adalah kita kena turunkan sikit lagi price iaitu daripada 400x kita kena bahagi dengan x tinggal 400 saja 2x kuasa 2 bila bagi x kita dapat 2x saja. Ah ha, jadi jawapan kita 400 tolak 2x ataupun negatif 2x tambah empat 200. Jadi jawapan kita ialah D. Ha, siapa yang tembak jawapan dia 400 tolak, siapa yang buat jawapan A, ha, dia jerat dia dekat A lah. Ha, jerat dia dekat A. Siapa yang buat dekat jawapan A tu memang dia, dia terkena jerat lah. Sebab dia terjawab soalan tentang revenue. Sedangkan soalan tanya tentang price. Kemudian siapa yang tak perasan nilai K itu kosong, dia akan terjawab soalan jawapan B dan juga jawapan C. Ha, sebab yang kita dapat dalam sebutan K itu adalah fungsi yang belum selesai. Dan kita kena ganti K itu dengan kosong. Okey, Mama Z buka soalan untuk nombor 15. Okey, dengan A1 T10 ni Mama Z bincang set yang ini. Ha, nanti dengan A2 T10 Mama akan bincang set yang satu lagi. Combination dua-dua tu membolehkan pelajar yang nak study awal tu boleh study. Ha, boleh study maksudnya dia ada dua set. Okey. Ada soalan tak nombor 15? Kalau Mama Z terputus pada tahun ya sebab Mama Z guna satu gadget saja. Telefon Mama Z rosak Tak, tak ada lah Tak ada eh Pelajar perempuan ada tak ni? Ada pelajar perempuan ni? Boh lah lipat kain masuk dalam beg tu hmm, Metal lagi, metal lagi kita Tak sabar nak kelip tu seminggu dah sipai baju Sabar tau, nanti pff, duduk rumah nak mari kolej pulak Okay, so kita pergi nombor 14. Aa, kita buat lima soalan ni ada semua subtopik. Sebab kita nak suruh pelajar mahir ke semua jenis soalan. Soalan minta kita cari luas. Dan kita diberi dua garisan yang bercampur gaul ni. Aa, ada yang X jadi tajuk, ada yang Y jadi tajuk. Jadi kita confused Confuse, Lepas ada ni satu lagi. Ha, ni. Ha, kita bercampur macam tu. Kemudian apabila kita tengok. Okey nak cari area ni. Area sama dengan. Awak perhatikan nilai yang berubah tu. Daripada negatif 3 sehingga 3. Ha, boleh nampak ke tu? Daripada negatif 3 sampai 3. Dan nilai yang berubah itu berada pada paksi Y. Okey, maka nilai kat sini sebab itulah soalan bagi 9 tolak Y kuasa 2. sebab itu dia bagi dalam sebutan X menjadi tajuk. Sebab dia nak, sebenarnya kita nak guna 9 tolak Y kuasa 2 kerana kita sedang berceritakan tentang perubahan berlaku pada paksi y. Okey, dekat situ ada ada nak tanya? Proses mama Z buat ni ada nak tanya? Tak ada eh? Okey, oleh tak kerana ya okay, mama Z tunjuk untuk uh, soalan objektif eh. Okey, kita ada kalkulator. Kita boleh tekan terus cuma uh, mama Z akan masukkan dululah ya yeah. 9 tolak kalau nak tekan Y pun hantar kat sini ha, tu. Y kuasa 2 Nilai di situ 3 Nilai di bawah tu adalah Negatif 3 So Adap jawapan kita dapat ya. Yeah. Jawapan kita dapat 54 okay, Nombor 14 A Okey Ada tak pelajar Dapat jawapan lain Adakah pelajar mendapat jawapannya adalah kosong? Okey, ha, sekejap. Saya dah baca uh, skema dia sekejap. Eh. Sekejap. saya eh, kita semak sementara pelajar kira mengira tu sekejap mama Z tunjuk kalau nak loki graf lah eh, dan slow sikit internet ni Okay yang tadi B betul Yang iaitu D betul ah ha, ni ah ha, tengok betul-betul eh kalau mama Z kira secara direct eh ha, soalan tu menipu sikit jawapan sebenarnya ialah 36. Mama Zaki kira tadi ah. dapat? Ya. Yeah? Erm, um, tadi kan kalkulator sebab ditulis DA, jadi kena masukkan DA juga. Okey. Tadi kita tekan Y ke? Ah, tadi tak di Y. Okey, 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 faham, faham. Thank you, thank you. Sekarang ni, dalam fungsi Mama Z ni 9 y kuasa 2. Tiba-tiba ha, kita buat kat belakang Dia bukan buat, dia auto kat belakang tu Jadi mama kena buat Pinjam huruf X lah ya Sembilan tolak uh, Yang ini Rasa tak sedap dah tadi Tapi kita niat ke boleh tukar belakang tu Okey, so sini tiga Kat sini negatif tiga Okey, so jawapannya tiga puluh enam Okey, dah bercek semula Betulkan jawapan Mama Z tadi Okey, peringatan untuk kalau nak tekan kalkulator eh. Ha, sebab dia dah mudah bila tekan kalkulator. Cuba kalkulator ni, bila awak mula-mula tekan dia, dia memang dah set nilai kat belakang tu respect to dx. Jadi, walaupun soalan awak 9 tolak y kuasa 2, awak kena tekan 9 tolak x kuasa 2. Baru dia boleh. Ha, so, thank you. Sebaik ha, kita ada jawapan dah kan. So jawapan sebenarnya ialah 36 ha, Iaitu So Mama Z betulkan ni okay, Yang mendengar ni ha, Kena betulkan jawapannya adalah 36 Iaitu kalau kita tekan kalkulator okay, Macam mana kalau Mama Z mengira Untuk mengira kita akan dapat 9Y tolak Y kuasa 3 per 3 ha, Macam tu So negatif 3, 3 So kita dah tengok kat sini. Kalau dia contohnya dia berbeza dengan kalkulator tadi, kita akan lukis. Okay, so Mama Z dapat kat sini. Ada dua eh, tolak ni. Sembilan darat tiga, kat sini sembilan darat tiga. Tolak tiga kuasa tiga per tiga. Kat sini sembilan darat negatif tiga. Tolak dengan negatif tiga kuasa tiga per tiga. Ha, sebenarnya Mama Z nak kira yang ini. Aa, kalau jawapan ni salah contohnya, kita akan double check nanti kita aa, akan lukis guna graf. So kat sini Mama Z dapat yang pertama tu 27. Tolak dengan 3 kuasa 3 tu 27. 27 bagi 3 dapat 9. Okay, kemudian dengan yang belakang tu pula. Okay, yang belakang tu dapat negatif 27 tapi ada negatif juga tu. So dia jadi tambah dengan 27 Yang belakang tu negatif 3 kuasa 3 Kita akan dapat negatif 27 Negatif 27 bagi 3 dapat negatif 9 So dia akan jadi tambah dengan 9 ha, ah, so, so, so kalau awak kira okay, eh, Kalau awak kira secara biasa Awak dapati jawapannya ialah 54 Eh 50. <coughs> jadi Ha, kita nampak, kita dapati jawapannya tak sama okay, Jawapannya tak sama dengan yang ini Kenapa ha, Kenapa Jadi Mama rasa kita akan kena Buat satu lukisan Nanti kita akan nampak kenapa Jawapannya dapat 36 bukannya 54 Sebab daripada kalkulator dapat 36 Apa yang dah masuk Mama Z ni sebab ada beberapa area tu nilai dia adalah nilai yang positif Ada yang nilai negatif Okay, cuba pelajar buat graf tengok boleh tak buat graf yang ni eh, buat graf. <laughs> Mana? Ma. Ya Try Mama kira sekali lagi yang Jalan kira tu Yang manual ke? Haa uh -huh. Okay Sembilan Haa oh. Itulah Mama congak tadi ya Confident macam ingat Okay, semula Ada salah, kita tengok ada salah <coughs> Sebab kita satu bermain dengan nombor negatif dah eh? Okay, mula-mula Sembilan darat tiga So, Mama dapat dua tujuh Tolak dengan Mama kira-kira ni ya Tiga Kuasa Tiga Per Tiga sama dengan Sebelum ni Mama Zed dapat 18 Sini dapat 18 dah Buat sosok Sebab bila jawapan kita salah tu kita akan berhati-hatilah Nak kena tolak dengan Nilai yang sebelah sini Negatif Negatif 27 Sebab 9 ada 3 Negatif 3 Kuasa 3 Negatif 27 re. Negatif 27 Bagi 3 negatif 9 jadi sini jadi tambah sembilan betul tak Mama Z? Kalau salah bagi tahu deh. Ah betul betul je apa dah lah. Ada pak sini. Mama Z salah saya tadi deh. Kok ni betul dah Pak Ira? Ah uh, betul dah. Ah yang ni betul. Ah ya Mama Z songak tadi salah. So kat sini kita dapat 18 tambah 18 dapat 36. Okay, thank you sama. Kalau dia sama tak payah lukis lah. Kalau tak sama tadi kena lukis sebab kita nak tengok mana kita salah. Ha, tu tujuan nak lukis tadi tu. Okey, nombor 14 Mama Zek buka kepada soalan. Sebab nombor 14 ni kalau boleh kita tak nak lukis sebab kita tak kena nak lukis. Ha gitu. Kalau nak suruh Mama lukis, Mama boleh lukis. Cuma Mama berada pada macam awak lah, macam contohnya awak nak exam, kalau boleh awak tak nak buat benda yang awak tak tahu ha, So sekarang bila kita tekan kalkulator, kita dah belajar pengajaran tadi Kalkulator Calcul kita memang dia set kat belakang ni nilainya DX ha, Walaupun kita nak masuk dalam kalkulator, kita kena tukar yang dalam ni ni X juga Itu pengajaran yang kita buat Yang kedua, apabila kita nak kira manual kira manual ni kita akan buat beberapa kesilapan kalau kita kita congak salah. So ya contoh yang Mama Z buat tadi, semasa di sini betul, semasa tulis di sini kita dapat K1 dan sebab itulah Mama Z sebenarnya menggalakkan pelajar guna kalkulator. Sebab kita congak kalau nombor yang mudah tu kadang-kadang kita salah congak. Okay. sebab itu dalam dalam kerja sebelum ni Step yang di sini Mama Z kata ganti nilai Seadanya. Lepas tu Mama Zed akan kata nombor bawah ni terus tekan kalkulator. Kenapa Mama Zed bagi jaminan begitu? Kerana berkemungkinan kalau pelajar kira nilai yang melibatkan nombor negatif, ada pelak kuasa, ada pelak pecahan, kita akan ter terarah kepada buat careless mistake. Sebagaimana yang Mama Zed buat tadi. Okay, okay. Kecuali kalau kita kira satu-satu Macam last kali Mama Z buat tadi Kira dulu dapat 18 Kira pula belah sana dapat negatif 18 Kalau kita terus kira tadi Sebab kita bermain dengan nombor negatif di sini ni ya okay, Kita bermain dengan nombor negatif di sini ha, Itu yang Mama Z kata berkemungkinan akan salah tu Okey. Ha, cuma sesi bila kita berbincang ni kita kena dua halang Dua supaya benda-benda macam ni tidak berlaku dekat pelajar nanti. Ha, hari ni Mama Z buat contohnya macam mana awak akan buat silap tu. Nanti exam awak kena ngilak lah yang Mama Z bagi tahu tadi tu. Nombor 14 tu utamanya ha, yang Mama Z buat careless tadi itu yang akan berlaku dekat pelajar. Pelajar akan buat itu nanti. Ha, sebab pelajar nampak itu, ha, nampak memang awak nampak benda ni. Macam mana Mama Z suruh tukar jadi app pula sini. Pelajar akan bertanya nanti. Cuma sekarang bila ada kesilapan tu kita nampak. Okey, Mama Zek buka soalan nombor 14 untuk bertanya. Sambil-sambil kita siapkan tajuk 3 sebab tu Mama Zek mula dari belakang ni. Hmm, beres ke? Hmm. Tak ada, tak ada. Tak ada. Okey, tak ada. Kita masuk nombor. Ah, ha satu lagi soalan last soalan untuk tajuk tiga. Dia bagi kita fungsi yang mudah. Dia suruh kita cari area bounded by the curve. Lepas tu dengan x axis dan juga kita tengok kat sini ada dua line. Yang pertama x sama dengan negatif satu. Yang kedua x sama dengan lima. Ada dua. Jadi uh, Mama Z ulang lagi sekali. Kaedah yang Mama Z ajar tadi. Mula-mula kita buat integration ni Kita isi dulu nilai negatif 1 dengan 5 Dan nilai yang berubah tu berlaku pada paksi X ha, Ah, Kita isi ni dulu Cerita daripada yang warna biru tu Kemudian ha, Kita buat gitu ha. Nilai fungsi kita pula ialah 2x kuasa dua tambah dengan 3. Okey, yang pertama Mama Z nak tekan kalkulator. Ha, nak juga pelajar tekan kalkulator, nak kena biasakan. Kalau hari exam baru nak tekan, kita jadi takut, takut kalkulator meletup. Okey, so Mama Z tekan eh. Integration kat sini, ha, 2, Dua. alfa tutup kurungan kuasa 2 tambah dengan 3 yang atas tu 5 yang bawah tu negatif 1 sama dengan So kita tu dapat jawapannya 102. Ha, ini jawapan dia. Ha, kali ini kita terbetul kerana soalan kita kebetulan X. Ha, sebab itu hadirnya nombor 13 dengan 14 ni. Mama Z buat kat situ sebab nak suruh pelajar terbelajar benda kat situ lah. Belajar something. Okay, so sekarang ni Mama Z nak ajar kira manual pula. Nak ajar dua-dua. Okay, kira manual pula. Mama Z akan dapat 2x kuasa 3 per 3 tambah dengan 3x. Dan daripada kesilapan tadi, kita akan jadi lebih berhati-hati. Okey, so kita ganti dulu. Kita kita tahu kita akan ada dua kurungan. Okey, kita akan ada dua kurungan. Hasil yang pertama ni Mama nak ganti dengan 5. 2, 5 kuasa 3 per 3 Walaupun kita geram 3 gerak 5 15 kita relax je relax je. Ha, kita buat proses ganti sebab kita nak dapat markah 1 je lah. Okey yang ini uh, awak akan dapat 2 negatif 1 kuasa 3 per 3 tambah dengan geram nak buat negatif 3 tapi tapi relax relax, relax saja. Ha. Yang mengira ni khas untuk subjektif lah mama buat 2 in 1. Okey kemudian Uh, belajar daripada kesilapan kita kira satu persatu dulu. Okey, Mama Z kira ini dahulu. Dua, kita buat per dulu pun tak apa. Tiga, naikkan balik. Ada nombor lima. Nombor lima tu kuasa tiga. Okey. Tolak dengan tiga kurungan lima. Walaupun kita tahu kan. Relax je. Eh. Oh, itulah salah pula. Haa ah, ni. Ha. Anak panah tu. Okey. Tolak dengan 3 darab 5. Sekejap eh. Kerja saya ni. Ha. Tolak. Ha. Gitu. eh. Berapa Okey jadi satu jadi anak. Ha. Tambah. Sama dengan. Ha, betul tak dapat tu? 20, 295 per 3 betul tak? Mama tulis dulu betul -betul. eh. 295 per 3. Tolak dengan Kau oh ni bulok. Uh, 2 per 3. Uh, nilai dalam tu kalau Mama Z buat naik tu. Sekejap eh dia tak jadi naik. Uh, Negatif 1 kuasa 3. Ya Allah. Uh, kuasa Tiga, ha, ah gitu. Tambah dengan tiga darab negatif satu. Haa, situ Mama Z dapat negatif tu. Negatif sebelah per tiga. Kita try. So, nanti dia jadi tambah kan? Dia jadi tambah. Okay, so dua sembilan lima. Lima per dengan tiga. Tolak-tolak ha, jadi tambah 11 per 3 Bismillahirrahmanirrahim So kita dapat jawapannya 102 Jadi uh, yang Mama Z nak share dengan pelajar Yang pertama kalau dia tu soalan objektif Terus kira guna kalkulator terus dapat Tu kalau objektif Dan berkemungkinan besar soalan ni Kalau final exam nanti dia keluar dalam bentuk subjektif dalam bentuk subjektif, kalau mama nak marking di sini, yang pertama proses pelajar marking ni. Pelajar dapat 2 X kuasa 3 per 3 ni, di situ permulaan pelajar dapat K1. Kemudian pelajar tahu letak limit dekat sini, dapat lagi another K1. Lepas tu pelajar ganti nilai ni, ganti nilai yang ini dengan 5, yang ini dengan negatif 1, K1. Jalan kerja yang Mama Z birukan ni markah tak ada. Uh, yang biru kan ni markah tak ada. Ha, uh, last kali yang ini jawapannya C1. Uh, Mama Z ajar sekali lah untuk proses subjektif. Two in one. Sebab kita ada dua mod untuk exam kali ni. UPS objektif, uh, final exam subjektif. Okay, Mama Z buka soalan nombor 13. Tak ada, Mama tak ada. Okey, tak ada kita pergi tajuk biasa. Ha, kalau soalan macam ni tu big, alhamdulillah lah boleh tekan kalkulator kita. Ha, masa SPM dulu kita tak suka soalan ni. Ha, sekarang kita kena suka sebab objektif. Okey, terus tekan kalkulator. Eh okay, kena praktik eh. Okey, so integrate kat sini kita ada huruf x kat depan, ikut je soalan. Kita ada kurungan alfa ada ruk X tolak dengan 4 ni tutup kurungan kuasa 2. Ha. Nilai kat atas tu 3, nilai kat bawah tu 1. Kalau keluar soalan macam ni, Alhamdulillah sangat-sangat. So jawapan kita 44 per 3. Ha, ada dua tu, tengok molek dah. 44 per 3 dan uh, tadi positif ke negatif Mama Zek dapat? Positif positif so jawapan kita ya ini kalau ada dapat jawapan negatif awak kena terima jawapan negatif tu sebab kita bukannya tajuk area kita tajuk integration tajuk dua ha, semasa contoh awak jawab nombor 13 nombor 13 dilarang nilai negatif nombor 14 dilarang nilai negatif sebab we are talking about area ha, ni area kena positif. Area kena positif. Ha, tapi contoh soalan ni ada border dia ni. Ha, kalau awak jawab nombor 12, katakan awak dah, okay, kira-kira dapat negatif 8. Awak kena terima negatif 8. Sebab kita bukan cerita tentang area. Kita cerita tentang nilai. Okey, berbeza tu. Tajuk 3 dengan 2 berbeza. Okey, Mama Z nak tun uh, tunjuk yang ini je ataupun nak suruh Mama Z tunjuk juga yang Kaedah subjektif tu. Ha pelajar pilih. Hmm. Tunjuk nak yang nak tunjuk. Okey, so kita tengok Mama Z buat true in one kalau a uh, objektif dapat jawapan dah. Ha, subjektif lagu mana nak buat ni? Okey, oleh kerana soalan kita soalan yang mudah. Mama Z dah bagi tahu, Mama Z akan memilih yang basic kalau tak boleh baru yang Rumus, tak boleh juga baru substitution So Mama Z nampak dia adalah soalan basic Iaitu Mama Z kena integrate dari satu sehingga tiga Mama Z ada X kat situ dan Mama Z boleh kembang sebab dia kuasa dua X kuasa dua tolak dengan lapan X tambah dengan enam belas Okey, uh, ha, soalan sebenarnya menjadi soalan yang simple iaitu x kuasa 3 tolak 8x kuasa 2 tambah dengan 6 lah x sahaja. Ha ni ini adalah kategori basic. Jadi bila pelajar integrate, pelajar akan dapat X kuasa 4 per 4 tolak 8X kuasa 3 per 3 tambah 16x kuasa 2 per 2 daripada 1 sehingga 3. Ha, macam tu. Jadi apabila pelajar ganti nilai, okay, ganti nilai, pelajar akan ganti dalam kurungan yang pertama dahulu, nombor 3. 3 kuasa 4 per dengan 4 tolak 8 3 kuasa 3 per dengan 3 tambah 8 darat 3. Ha, macam tu. Ha, tu baru ganti nombor 3. Tolak dengan okay, gantian yang kedua. Mama Z ganti dengan 1. 1 per 4 tolak 8 per 3 oh, Sebab dengan 1 rasa geram pula Sini jadi 8 ha, Macam tu Okay ha, kemudian kita masukkan dalam kalkulator Kalau awak nak uh, mudah Okay kalau nak mudah Mama Z Tiba-tiba pula teringat ada cara mudah Okay Mama Z ganti dekat warna merah eh Mama Z buat warna merah Alpha tutup kurungan kuasa 4 Ha, Mama Z masuk megah ni. Ter dengan A. Sekejap eh. Mama Z. Uh, mula, mula, mula. Mula. Uh, Mama Z buat pecahan dululah. Alik atas. Alfa tutup kurungan kuasa empat. Bawahnya empat tolak dengan Mama Zain buat pecahan dulu 8 alfa tutup kurungan kuasa 3 per dengan 3 kat tepi tu jadi tambah 8 x kuasa 2 Okey Mama Zain tekan kalkulator ha, Mula-mula Mama Zek masuk nombor tiga tadi bila masuk nombor 3, Mama Z dapat 81/4. Ah, ha, ini Mama Z dapat 81/4 tolak dengan okay, kita tekan calculate. Masukkan pula nombor 1. So kita dapat 67. 67/12. Kejut tengok nilai. Ha. Jadi kalau Mama Z buat proses dia betul ke tak ni? Ya? Double check. 81 per dengan 4. Okey, tolak dengan 67 per dengan 12. So, akhirnya kita dapat 44 per 3. Ha. So, jawapan akhir dia sini adalah 44 per dengan 3. Ha, itu bezanya soalan subjektif dengan objektif. Okey, Mama Z buka kepada soalan pada pelajar nombor 12. Okey. Tak kisah awak nak tanya objektif atau subjektif. Boleh ke? Boleh, Mama. Boleh. Okey, next. Mama Z teruskan dengan nombor 11. Okey, nombor sebelas. Nombor 11. Okay, apabila Mama Z tengok, Mama Z nak try buat basic tapi Mama Z tak sanggup nak kembang sampai kuasa tujuh ni. Tak sanggup. Siapa sanggup sila? Ada tak yang sanggup? Okay. Kalau siapa sanggup kembang, dia boleh guna keadaan basic lah. Ha, cuma Mama Z tak sanggup. Ha, tak sanggup eh, hari satu ni tak ada idea. Okay, kita pun Mama Z akan akan pergi kepada step nombor 2 ni, Mama Z cuba guna rumus. Okay, apabila Mama Z nak guna rumus, Mama Z terus buat fx. Sama dengan Mama Z tak buat u, sebab u tu keadaan substitution. fx sama dengan x kuasa 6 tambah dengan 9. Terus Mama Z buat f prime. f prime, Mama Z dapat 6x kuasa 5 Masa tu Mama Zek jeling dia kuasa lima ni. Dengan harapan matilah engkau lepas ni. Dengan harapan lah. Ha, lepas tu yang ini kita letak dalam kotak dulu. Sebab kita nak buat soalan baru. Soalan baru kita. Kita nak buat sini ada X kuasa enam tambah dengan sembilan. DX. Kita nak bezakan kita akan dapat... 6x kuasa 2. Mama Z susun jawapan dalam kotak ni tempat ni supaya Mama Z akan dapat jawapan daripada rumus. Rumus diberi masa exam. Kita akan dapat, ya ini ada kuasa 7 kan? So kita akan dapat x kuasa 6 tambah dengan 9 kuasa akan menjadi 8 per dengan 8 tambah dengan C pada permulaannya. Tetapi apabila Mama Z pandang uh, nombor ni ni, kita ada terlebih nombor enam. Sedangkan soalan tak ada nombor satu. Oleh kerana terlebih, Mama Z kena bahagi. Nak bahagi dengan berapa? Kita bahagi dengan enam. Ha. Bila belah kiri awak bahagi dengan enam, belah kanan pun kena bahagi dengan enam juga. Jadi jawapan akhir awak, X kuasa enam. Tambah dengan 9, kuasa 8, per 48, tambah dengan C. nah, ha, jawapan kita kat mana? Nampak macam A. Eh, nampak macam A, deh. Haa, so jawapan kita, nombor 11, A. Okey, ada soalan tak? Ada soalan tak? Nama soalan? Ya Mama guna kaedah special formula Rumus Boleh eh? Okay So uh, seterusnya soalan nombor 10 uh, Tajuk integration Dia merupakan kaedah basic Walaupun pelajar tengok Oh basic apa ni mama Macam kereta je Gini, bagi peluang dulu soalan ni, kita kena zon dengan soalan. Soalan sebenarnya ialah kita kena integrate negatif 8 tambah 8 per 9 x kuasa negatif 2 tambah 7 per 5 x kuasa negatif 6 dx. Ha, sebenarnya dia gitu. Bila awak nampak dia gitu, awak nampak yang Mama Zaid kata tadi basic tu, awak nampak lah. Oh betul lah basic saja. Okey, sekarang ni pasang niat untuk kita buat integration. Jadi Mama Zaid akan dapat sini negatif 8x tambah 8 per 9 x kuasa negatif 1 per negatif 1 tambah dengan 7 per 5 X kuasa negatif 5 per negatif 5 tambah dengan C. Sita ah, ada soalan tak Sita? Boleh ke apa? Hei ke Mama Z bahagi-bahagi bahagi tu. Boleh ni eh. Okay so jawapan akhir kita. Mula-mula kita nak cari negatif 8 X. Negatif 8 X. Negatif 8 X. Oh, sama dah pula. Yang kedua, apabila nombor positif ni, nombor positif sini mana, mana bego ni. Ah. Ha. Ni positif, ni negatif ni. Dia akan menukarkan tanda jadi negatif. Ah, ha, negatif 8/9. Hook ni terbalik. Hook ni positif. Ah, ha, so sekarang kita perlukan negatif okey 8 per 9 hok ni kira jadi betul ni ha, Awak hok ni 8 per 9 8 per 9 betul penentu kita yang seterusnya yang ketiga tu yang warna hitam tu sebab di sini di sini positif di sini negatif dia kena jawapan negatif lah kat sini okey uh, ha, dia perlukan jawapan yang negatif Ha, so mazhab buat turun di X kuasa negatif 5 tu jadi 25 X kuasa 5. 7 di atas. Ha, jadi jawapan kita C yang D salah sebab sini tandanya positif. Ha, jadi nombor 10 jawapannya ialah C. Okay, Mama Z buka kepada soalan. Tak ada orang Tak ada Katakan bila contoh kita jawab-jawab soalan kita boring kan ha, Macam kita boleh buat benda-benda yang kita minat tu supaya kita jadi minat nak jawab Haa gitu Macam bila awak nak jawab mat pun sama gitu lah awak dah, dah Awak tahu awak minat apa dan awak buat ha, Cuma Mama Z tak boleh lah ha, Pasang lagu bisikan biola sekarang sebab Mama Z ingat Jangan ikutkan Mama Z nak ketenangan Mama Z nak dengar bunyi viola tu. Uh, nanti kejut ke saya ni ke. Ni sebab nak Mama Z buat ni sebab nak cari mood supaya Mama Z tak perasan hari ni ada tu. tu. Tu awak tengok Mama Z sedikit melukis-lukis sikit tu. Okay. Uh, kalau zaman Kalau Mama Z boleh Share screen dengan awak sekejap ni Mama Z boleh buka kamera. Nampak Mama Z tak? Lah? Eh nampak? Tak. Ah, ni. ah boleh dah. Oh, boleh dah. Okey lah Mama Z. Kalau Mama Z dulu-dulu kan? Ah, ni empat tahun sudah ni. Ah, Mama Z bila Mama Z boring ke apa Mama Z akan buat buku buku scrap. Ah, tapi yang ini Mama Z Dapat buat ni masa Empat tahun yang lalu um. uh, Setiap pelajar dia ada oh, Tak nampak eh sebab ada Sekejap Mama Z Buang Buang Sekejap eh kita try Apa namanya tu kalau nak buang background tu Lupa pula. Jarang-jarang buang Eh? Uh, visual effect. Sekejap Mama buat. Ah, ah tu yang yes, sebenar sini. Ani, ah, ni zaman-zaman sini awak dulu kan. Ah kita sempat buat buku macam nilah. lah sebab tu uh, kita rapat dengan student tu kan. Ah, nanti pelajar tahun ni boleh buat juga dah lah kita tak kenal antara satu sama lain ni. Ha. Setiap kelas ada tu. Ha, sekarang ni de demo demo dah kahwin dah. Ha. <tuk tangan> nanti awak oh boring-boring awak oh buat yang macam Mama Z buat ni. Ha, tu selingan lah. Okay. So kita masuk balik belajar. Ha, nombor 9 pula. Nombor 9 ha. ni agak-agak nak guna kaedah apa ni? Boleh tak guna ya, dekat basic biasa. ni kita, kita, kita tak boleh guna dekat basic kan ah ha, yang ini uh, secang, eh mama Z masih share screen kan okey so yang ini uh, kita tak boleh guna dekat basic sebab kita tak mampu okey kita tak mampu nak uraikan tu jadi mama Z cadang uh, sama ada kita guna kalau dalam masa kita guna solution baru. Jadi dekat sini apabila Mama Z nak guna rumus, kita akan buat f. fx sama dengan x kuasa 2 tambah dengan x tolak dengan 7. Dan kita terus buat proses pembezaannya. Kita akan dapat 2x tambah 1. Semasa Mama Z sedang buat yang ini, Mama Z sebenarnya dah tak tengok soalan dah. Dah soalan dah. Okay. soalan tu kita hitamkan dalam kuliah kita hitamkan. Jadi selepas ni kita akan buat integrate di bawah kita ada fx. Dan kita letak yang hasil f prime tu kat sini. Dan kalau kita tengok rumus yang diberi masa exam nanti, dia dah bagi jawapan dah. Loan x kuasa 2 tambah dengan x tolak 7 tambah dengan c. Lepas siap kita dapat jawapan bonus ni, siap baru kita tengok. Ha, baru kita tengok yang kita sedang highlight warna biru ni sama tak dengan soalan asal? Ha, sama. sama, sama. Oleh kerana dia sama. Kita akan salin jawapan itu. Cuma jawapan kita ada dua ni. B dengan C, mana satu jawapan yang sebenar? Ada dua jawapan sama. B dengan C. Ha, jawapan kita yang mana? B. Jawapan kita adalah B sebab kita kena buat tanda straight tu. Tanda tianggul. Tak boleh buat tanda lengkung. Ha, okay. So nombor 9, B. Okay now Mama Z pergi nombor 8. Nombor 8. Dah biasa saja. Basic. Okay, ha, kena hati-hati sebab soalan ni keluar tahun lepas dan soalan ni salah. Ha, kali ni tak mau lagi pada salah. Okay, Mama Z nak integrate sebutan yang pertama warna biru ni. Eh? Okay, kalau integrate dapat buat apa? Kita akan dapat 8 X kuasa dia berapa kuasa dia? Tiga I. Tiga I dan kuasa berkurang satu jadi tolak dengan satu. Satu. Per dengan tiga I e tolak satu. Tiga I tolak satu. Tetapi sebutan yang kedua merupakan fungsi eksponen. Jadi Mama Zak kena buat tambah salin semula soalan sebijik sebijun bahagi dengan negatif 8 tambah dengan C. Ha, jadi jawapan Mama Z yang mana? 8 eh tolak pula ni. Maafkan Mama Z ni. Ada salah sini deh. Ni tolak ke tambah ni? Tambah. Kita kena tambah sebab kita sedang buat proses integration. Uh, maafkan Mama Z. So, 8x kuasa 3i tambah 1 per dengan 3i tambah 1. Jadi, A eh, jawapan salah dah. Okay. Tolak dengan 7i kuasa 8x per dengan 8. Kenapa tiba-tiba jadi tolak? Sebab kat sini tambah, kat sini tolak, jadi sini tolak. Boleh? Ha, tolak kan? Ha, kena tolak eh. Faham. Um, Okey. So yang ini salah kerana sini tambah. Yang ini pun salah lah. Ha, so jawapan kita adalah B. B. Okey. Jawapan kita adalah B. Mama Z buka soalan untuk nombor 8. Okey. Siapa nak tanya soalan nombor 8? Dipersilakan. Ada Adakah? Tak ada. Tak ada. Okey, dah check. Kok kok Mama Z salo. Okey. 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 Ha, okey. Seterusnya, nombor 7. Okey, nombor 7. Find the most Okey. Uh, okay. So yang ini um, Okey, tak apa. Ini masih lagi tajuk dua, eh find the most general antiderivative. Okay, antiderivative sub topik yang mula-mula Mama Z ajar tu. Antiderivative uh, dia nak maksudnya kita ada ni. Kalau kita nak buat antiderivative kita kena integratekan dia. Okay, cuba awak integrate 3x kuasa 2. Awak akan dapat 3x kuasa 2 tiga betul? Tiga. Per tiga. Ha, betul tak? Okey sekarang Mama Z nak integrate yang nak panah pula. Tolak. 2x kuasa 2 per, per 2 Per 2 Awak ha, ni pula Tolak dengan x tambah dengan c Awak ha, saja apa yang kita So kita kena ada x kuasa 3 Tolak x kuasa 2 tolak X tambah C jadi jawapan kita 7A. Ha, itu maksud anti-derivative ataupun nama lainnya ialah integrate. Ha, ni nama lain ialah anti-derivative adalah integration. Okay, ada soalan tak nombor 7? Ada? Tak okay. ada. Tak ada. Okey. So sekarang kita tinggal nombor satu hingga enam satu hingga enam Mama Z minta kebenaran nak buat nombor satu dulu. Okey ha, supaya dia daripada rendah ke tinggi. Okey nombor oh, satu iya, dulu iya. Mama Z nak buat. Okey find the first partial derivative. Ha, sekarang pelajar kena pegang hujung cupeng telinga. Okay. Sebab tajuk dua dengan tiga tadi Mama Z bereskan tajuk integration. Tiba-tiba Nombor satu ni tajuk differentiation. Jadi pegas sekejap cuba telinga. Ubah mindset. Tadi kita tambah power, yang ini kita kena tolak power. Okay, find the first partial derivative. Respect to x. Ha, ni kita nak buat respect to x. Jadi cara menulis dia, lama dah tak buat latihan ni. F x sama dengan. Mama Z buat hot ni, dapat 6x. Mama Z buat horny tambah kosong. Jadi, jawapan kita ialah 6X. So, jawapannya A. Okey, ada soalan nombor satu? Tak ada. Tak ada. Okey, Mama Z teruskan dengan nombor dua. Okey, nombor dua Mama Z nak buat respect to Y. Okey, respect to Y. Okey, mula-mula Mama Z akan buka akaun tunai sebab dia adalah petua hasil bahagi. Okey, nilai U kita ialah XY. Nilai V kita ialah ln XY. Jadi bila Mama Z buat UY, sebab Mama Z sedang nak buat respect to Y, Mama Z dapat sini X. Kat sini VY, bukan VWO dah. Eh? Oh, Sini akan satu perisi perut kan Satu perisi perut Dan bila Mama Zat differentiate isi perut Respect to Y Mama Zat dapat X Kan Jadi Mama Zat boleh ringkaskan dulu Menjadi satu per Y Okay siapa situ boleh ke Boleh Mama Boleh So Mama Zat cross ni Cross Hot knee. Cross hot knee. So Mama Z tak boleh lompat jalan kerja sebab hari tu Mama lompat salur. So sini jadi X lon, XY. Bila Mama Z cross dengan hak bawah ni, Mama Z dapat XY Y per Y. Ha, jadi gapo? Xy Mama Z tulis sini ya. Eh? XY Y per Y. Ha, jadi gapo? X. Jadi X saja. Jadi belas sini dapat X saja. Okey, nanti Awak rujuk rumus Petua hasil bahagi Okey Petua hasil bahagi Mama Z sama sini dah FY sama dengan X Lon XY Tolak dengan X Per dengan V Kuasa 2 Nilai V kita hot ni Dia suruh kita kuasa Kuasa 2 Ha macam tu Jadi Mama Z dapati Kok-kok dah ada jawapan? B Jawapan dia adalah B. Ha. Sebenarnya ada satu step lagi. Faktor kan X tu. Tapi Mama Z C ya dah ke student. X lon XY tolak X per lon XY kuasa 2. Kalau ikutkan subjek ini, awak kena teruskan sikit lagi. Iaitu awak keluarkan X. Awak akan dapat Lon XY tolak dengan 1 per dengan Lon XY kat sini kuasa 2. Okay, uh, yang ni subjektif lah. Itu uh, soalan nombor 2. Okay, soalan nombor 3. Find the second partial. Uh, ni dekat dia, second partial derivative respect to Y. Jadi, mula-mula Mama Z kena buat dulu respect to Y juga, tapi buat seketul dulu Y dulu. Sama dengan yang kuning ni eh, eh. Buka warna biru lah Yang biru ni dapat kosong Yang ini dapat kosong Yang ini dapat kosong eh Sebab kita nak buat respect to Y So Mama Z dapat negatif 2Y Tambah 6X 6X -8. Tolak dengan Tolak 8. 8 Itu baru sekali Sekali lagi kita buat F, Y, Y. Mama Z, kalau buat hok ni dapat kosong. Hok ni dapat kosong. Maka tinggallah jawapannya. Dua. Jawapannya, E. Lama dah kita tak buat latihan ni kan? Ah, rasa jap, palo gapo lah mama ajar ni. Inilah tajuk pertama kita dulu. Okay, seterusnya. Nombor empat. Find the stationary points for the function. So dia nak stationary point. Jadi Mama Z kena buat proses pembezaan sekali. Mula-mula Mama Z buat fx. Mama Z dapat 12x tolak 6x kuasa 2. Okey, kemudian Mama Z buat fy sama dengan 6y tambah 6x. Kemudian samakan dengan kosong. Kemudian mama buat 6x sama dengan negatif 6y. X sama dengan negatif Y. Ya, nah, Mama Z dapat gitu. Okey, kalau ikutkan kita, yang ini kita buat persamaan satu. Yang ini kita buat persamaan dua. Yang ini akan jadi persamaan tiga dah lah. Kemudian kita suruh orang ni masuk dalam ni. Kalau dia nak. Kalau dia tak nak pun tak apa. Okay, kalau dia tak nak pun tak apa. Tak nak masuk pun tak apa. Kita boleh selesaikan yang ini. Yang ini tengok eh. kok pelajar pening. Mama Z tukar eh. 6X kuasa 2. Tolak 12X sama dengan kosong. Kemudian Mama Z keluarkan 6X. Supaya tinggal lagi X tolak 2. X tolak 2. Jadi yang ini akan menghasilkan X sama dengan kosong. Yang ini akan menghasilkan X sama dengan 2. Jadi soalan kata nilai X sama dengan negatif Y. Jadi apabila X kosong, Y kita, kita tak buatlah pula jadi negatif kosong. Y kekal kosong. Jadi koordinat kita yang pertama adalah kosong, kosong. Kosong, kosong, Kosong-kosong Kosong-kosong Koordinat kita yang kedua Betul. Negatif Betul tu saya buat tu like Sama dengan dua Betul eh, Macam tak ada jawapan tu kan Mama uh -huh. Zai ada salah ke? Sepatutnya dua negatif dua ke? Mama Zai ada salah ke? Ha, cuba tengok mana Mama Zaid salah. Ada salah tak? Ataupun jawapan Mama Zaid yang salah? Tak tahu Mama. Saya rasa macam Mama buat betul tu. Ha, dah pecat sebab jawapan kita ni tak ada ni. Jawapan kita dua, negatif dua. Okay, kita buat lagi sekali eh. Kita buat lagi sekali. Mana salah? Takut Mama Z salah kira. Mula dah sekali lagi. Sebab yang ni memang tak ada skema jawapan lagi. Okay. So, sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Fx sama dengan Mama Z buat ni dapat 12x 12x Tolak 6, X kuasa 2, sama dengan kosong. Okay. Ha, contohnya kalau pelajar nak bahagikan semua dengan 6, Mama Z masih dapat kat sini. Kalau bagi dengan 6 pun, Mama Z masih dapat 2X, tolak X kuasa 2, sama dengan kosong. Kalau Mama Z fakturkan X keluar, tinggal lagi 2 tolak X, sama dengan kosong. Jadi nilai mama Z yang pertama X sama dengan kosong X sama dengan 2 Mama Z guna teknik lain tapi masih dapat jawapan sama deh. Okey nanti mama Z cuba uh, tanya kau-kau mama Z pula Mama 6 XY tu Mana? Weh oh. no. Okey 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 ada nilai belakang so lagi ha, Situ rupanya salah Kenapa mama Z tak nampak kewujudan dia? <laughs> Satu kot deh ha, Mula-mula. Tak nampak, memang tak nampak langsung ni Ni orang kata dia sorok hantu ni, ni kes dia Harap-harap pelajar tak ada masalah macam Mama Z lah masa exam nanti dia Jadi Mama Z nak highlight semua Aku tak nampak, ha, nampak, nampak, nampak Ulang lagi sekali, salah Okay, ulang lagi sekali dah Fx sama dengan Asyik baik awak royak 12x tolak 6x kuasa dua tambah enam y sama dengan kosong persamaan 1 Ha, baru betul. Thank you very much. Tak nampak serius. Mama tak nampak tu. Okey, yang kedua kita buat tadi FY sama dengan uh, 6Y tambah 6X sama dengan kosong. 6X sama dengan negatif 6Y. X sama dengan negatif Y. Baru betul. Okey, so nilai ni. Tadi yang ni nombor 2. Yang ni Mama Z nak masuk dalam ni. Okey, so dia jadi sekarang. 12X tolak 6X kuasa 2 tambah dia jadi tempat Y tu dah jadi negatif X. ah ha, gitu. Okay, Mama z susun dulu eh. Negatif enam X kuasa dua. Dua belas ni, tolak ni tinggal lagi positif enam Sama dengan kosong. Kalau siapa yang rasa ralat, dia boleh tukar enam X kuasa dua. Tolak enam X sama dengan kosong. Sebab dia sama dengan kosong boleh tukar tempat duduk eh. So mama Z pun faktorkan 6 dengan X. Barulah betul. X tolak 1 sama dengan kosong. Jadi X sama dengan kosong. X sama dengan 1. Satu. Berdasarkan yang ini, kita boleh buat kesimpulan. Apabila nilai X kosong, nilai Y adalah sepatutnya negatif kosong. Tapi tak ada. Jadi jawapannya kosong juga. Jadi titik pertama kita kosong-kosong. Apabila nilai X kita satu, nilai Y kita menjadi negatif satu. Negatif satu. Jadi koordinat kita satu, satu negatif satu. Negatif satu. Ha, jadi jawapan kita yang mana? A, B, C, D. C. C kan? Uh. C kan? C. Ha, jawapan kita adalah C, kosong-kosong dengan satu negatif, satu ha, penuh pancah roba. Nombor empat ni salah, mama maaf saya tak nak apa. Ha, ada gangguan syaitan di situ. Okey, nombor lima. Ha, Sampai nombor ni, lepas tu kita boleh rehat dah. Ha. Nombor lima. Choose correct statement. Ha, Dia suruh. Correct statement. Jadi Mama Z kalau boleh akan buat yang first dulu. First principle. Tak buat nombor tiga dulu ni. Okay, Mama Z cuba buat yang nombor lima, satu. Nak tengok Mama Z nak highlight semua ni takut salah pun tak ada. Okay. So Mama Z nak buat Fx sama dengan Y kuasa empat tolak empat X. Y kuasa tiga tambah 8X. Betul tak? Sama tak? Betul tak, Mama? Sama kan? Uh. Okey, nombor 1 betul. Nombor 2 pula. FY sama dengan 4X Y kuasa 3 tolak 6X kuasa 2 Y kuasa dua tolak tiga. Betul tak? Nombor dua pun betul. Jadi ni salah dah. Last sekali. Ha, mama nak buat yang warna merah ke? Nak buat warna, warna hijau. Nak sambung ni, mama nak buat warna merah ke warna hijau? hijau. Jawapannya dua-dua boleh. Dua-dua ha, boleh tapi kena terbalik lah. So sebenarnya kalau ikutkan urutan dia tu sebenarnya mama kena buat warna merah. Okay, warna merah. Selepas mama dah siap hot ni nak sambung pula respect to Y. Sama dengan bila mama Z differentiate yang warna biru ni respect to Y. Mama Z dapat empat Y kuasa 3. Bila mama Z differentiate hot ni pula, mama Z akan dapat negatif, negatif 12. 12 X, X kuasa Y kuasa 2. Dua. Dua. Ha, jadi yang mana salah? Eh yang mana salah? Nombor 3. Betul ke salah nombor 3? Saya, eh. Yeah. Salah sebab kuasa sini patutnya eh. kuasa, kuasa sini patutnya dua. dua Tapi sini kuasa tiga Jadi nombor tiga ni salah Jadi jawapan kita tinggal lagi satu dan dua e. A ha, Jawapannya A Satu dan dua Last kali ha, untuk hari ni Last kali nombor nine ni lah The yearly profit ha, Mama Azad akan highlight takut salah. Okey, kemudian dia kata X represent bilangan eka tanaman untuk pineapple, Y untuk tanaman durian. Jadi dia tanya berapa eka uh, for each product. Untuk durian berapa, untuk pineapple berapa dia tanya. Eh? So sebenarnya kita kena buat proses differentiation saja. Partial differentiation. So Mama Z buat P respect to X untuk kita tengok pineapple. So Mama Z ada 800 tolak X kuat, ya, ya, ya. Tolak, tolak. Bila kita differentiate negatif X kuasa dua tu, Mama Z dapat negatif 2X. Tolak 2Y sebab yang belakang ni. Ha, tu, yang belakang tu eh. So Mama Z samakan dengan kosong. Mama Z susun, dia akan jadi 2X tambah 2Y sama dengan 800. Kalau nak susun lagi pun boleh. X tambah Y sama dengan 400. Kalau tak nak pun tak apa sebab kita ada kalkulator. Itu baru buat PX. Sekarang Mama Z nak buat PY. PY sama dengan 1200 tolak dengan 4Y tolak dengan 2X sama dengan kosong. Bila Mama Z susun, Mama Z dapat 2X tambah 4Y sama dengan 1200. Katakan pelajar nak kecikkan, katakan X tambah 2Y sama dengan 600. Ha, nah, ini persamaan yang kedua. Katakan pelajar sekarang ni, dia nak guna, nak guna tangan. X tambah Y sama dengan 400. Ha, katakan ni nak guna tangan. Mama Z tunjuk ni. Ha, tapi sebenarnya kalkulator dari tadi dah boleh guna. Jadi sekarang ni bila dia tolak 2 tolak 1. Bila dia buat 2 tolak 1, X tolak X ni habis. So kita sekarang tinggal 2Y tolak Y. Ni tinggal Y saja. Y sama dengan 200. Y ni untuk durian. Ah ha, Y ni untuk durian. Jadi 200 ekah penanaman durian, 200 durian. 200 durian. Ah ha, so B dengan C salah dah. Eh okay, B dengan C salah dah. Kemudian kita tahu tadi pineapple tambah durian totalnya 400. Jadi durian 200 pineapple agak-agak berapa? 200, 200. juta. Jadi jawapan kita nombor 6 ialah A. Ah ha, dia nak suruh buat benda mudah tapi cara dia tanya tu mungkin pelajar takut. Okey, macam mana? Kita dah buat ke-17 soalan. Ada masalah tak? Tak, cantik. Tak ada dah. Okey, so kalau tak ada, okey, kalau tak ada, kelas kita, kelas terakhir kita ni sampai di situ saja. Kita jumpa selepas cuti tahun baru Cina, boleh? Okey? Ah, sudah Biar tak nak ada orang lain dah. <laughs> nak balik ni mama, tak sabar. Eh, okay, kena